went to. Thank you.
Sotong padu-padu besar-besar. Okey sahabat, sahabat yang belum subscribe tu, bantu-bantulah subscribe ya sahabat. Terima kasih banyak pada yang sudah subscribe. Tekan tombol loceng sekali ya sahabat, supaya tidak ketinggalan di video akan datang. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Ya sahabat, subscribe percuma sahaja, gratis sahaja, gratis. Okey, terima kasih. Jumpa lagi di lain siaran, lain waktu. Assalamualaikum.